warah. Hey, wanda mati gan hinaga nanaga. Wanda mati gan hinaga nanaga. Banto hera pera. Minta hinaga illa hinaga warah. Wanda mati gan hinaga nanaga. Banto hera pera. Minta hinaga illa kabara ke gandula garcha ranga ivaru martar badiwara gandanya sara kelativa nimana yarana torsavara ke banda tana bitta bidare banda tana bitta bidare shastra Ninaga illa hinaga bara, wanda matige ninaga nanaga, bando hera pera. Ninda ninaga illa hinaga bara, he wanda matige ninaga nanaga, wanda matige ninaga nanaga, bando hera pera. Company bari adatara iki hotile hutida makka adu yanta do hani bara iki anna tamarige avaru iki anna tamarige avaru kaka antara ninda ninaga illa ena kabara Wanda mati ge ninaga nanaga banto hera pera ninda ninaga illa ena kabara he wanda mati ge ninaga nanaga wanda mati ge ninaga nanaga banto hera pera ninda ninaga illa ena kabara Wanda mati ge ninaga nanaga banto hera pera ninda ninaga illa ena kabara he taala gedi ninaga taali katti ravara yara iki hotile hutida makkalge tande dillo hasara ganda illada guladali katti ganda illada guladali katti banto kasara ninda ninaga illa ena kabara banda mati ninaga nanaga banto hera pera ninda ninaga illa ena kabara he wanda Hinaga nanaga, wanda mati ge ninaga nanaga, banto hera pera, ninaga illa ena kabara, wanda mati ge ninaga nanaga, banto hera pera, ninaga illa ena kabara. Nanaga saute barapora barabari hela bekare idra uttara suliya makalge swadaramama suliya makalge swadaramama yara agatara ninda ninaga illa ena kabara Wanda mati ge ninaga nanaga banto hera pera ninda ninaga illa ena kabara
Nanda ki ye bumi mele badu sa chana sila. Hauda. Yasto mandi ni manta hengsur ni gira di hari manna iko gyar. Nanda narka da bagali bagali. Kere. Nanda lau bumi mele inu hara katar. Hauda. Nimu pada pada gyar. Yalar hogu da ite ite amati bagai irli. Kere yad kon limata ite. Na na na. Tagad ke da nan mudad. Aushya bali ladaka. Hauda. Aushya illa. Hauda. Nan mudaka. Hauda. Dana kayak hogi. Andra. Ini panjang rumput lagi yang kita ketiri. Yang kita ketiwo. Sule makal lagi suadar mama yara ketara. Hah, tau. Kavi kira ketiwo. Kavi kira ketiwo. Ini panjang kira terata lagi. Hah. Yang nanti. Yang nanti. Yang lama kenapa ya wan tiwo. Hah. Parasra magi apa antiwo. Nana katra aku sab sosia berat sama. Jam tak ini gak ya apa antiwo. Yang lama magi ya wan tiwo. Tama usra mar berat. Hah. Yang lama nak andi aru. Jam tak ini. Jam tak ini. Hah tu. Mat jamada gini saya na, yang lama beli obat ke orang kubah kayak itla. Rand, ini huni banyak, randi huni banyak. Ini huni calo itu. Hau dah? Hau tu. Mat diura koi orang kotaru. Andre, yang lama ngandu urgan apa tu? Alah, Thai gan apa lah? Hau lah. Thai gan saya na mak kali aku orang kotar beli yang kelas sa. Andre, kiki ngandu urgan apa tu ya? Mat diur ganda tu, ini minta tu. Eh, hanggal ya war ada? Ajaran kita ni. Alai hanggal. Ya war. Truk kan le, bidur tu beli urut. Aun, noro no. Akan talu, ni hebat tu ni ar koli lant mati nanti. Aun dah. Mandi mati nanti ni ar koli lant talu. Aha. Adik persra mela noro le. Aun. Ni mundu hecha git kata, bal hecha git tu. Aha. Ya ke? Hayun kuda uskin, hayun simbi uskin kuda mari pertidina ni tertil pujak. Aun dah. Pertidina mande. Nama pun pujak ni mau. Aun. Aun dah le. Aha. Wanita aun, hari aga hari lagi yang mati tu. Ye mati tu. Ye utar kurkya jalan kiri ada kat titra le. Ha jalan kiri ada kat titra. Ha jalan kama ada kat titra. Ha. Adun kuda utkomor nangga beri noda lagi orang. Cetak sumar dah ulah. Nana orang ngah. Yu ya kerja kau itu nanti marcom bor dulu lah. Aun dah. Yar yang mati taru. Aha. Kadi vali uru, kadi vali. Aku nuril lu. Hamin sim haru do tu skin kuda baru do ta. Yang gul deh tri, mana susuan selatu. Padi balik ni terbe pujma nak. Aku tau. Ye malam tu banyak gua yang usir lu skin kuda mana gua kalah. Hamin urkon simi mana gua kalah. Simi nu agila, kuda nu agila. Aku tau. Aida tu min time ata. Aku tau. Aku main skin kuda mana urkon tu koman nirik pujak. Aku pujak selis gua lila. Aku tau. Ya kan kelu lu. Din padi oda terbe halau gua, din pujan an selud lala. Aku tau. Ni kari cial seria kah hindukanda. Aku tau. Awak padak betul. Awak yaitan apa? Yang persra, jamdag ni. Kalau dertana, ha itu asalnya sulit asalnya. Ha, barian kuli ya ke pant kita tera. Aduh. Ni mawa sili kita tera, peti orang terma kita kodi lah. Aduh. Iki sir sawar marin tana wa. Aduh, ibu ru alian dera kerja kikin. Ya panan kerja aku dulu ya pawai alian dera. Hikat persra manda. Eh persa ya le dia baru persra manda. Ya ak tanjat itu manda wa. Ha. Ya panan itu mat pals makan kita magenya. Aduh. Ye ni le panin mat pals ni kini hutide wa pegan tana wa. Aduh. Ni mawa un sili kita tera, kita peti orang terma halageti. Ha. Iki sir sawar mar bilan tana wa. Aduh. Persrama ga? Ya kau tuan dia tu. Haha. Ni nampak ni dalam miri ni. Haha. Tahu tu. Ni hebat tu ni lukut pandan. Haha. Inno orang ni hebat tu ni lukut pandan tuan. Tahu tu. Awak tayin bagus kes tayin sila samar mandi tuan. Mari dia round. Tuan dia hebat tuan hebat tuan makan ni lukut pandan. Tahu tu. Tahu tu lah. Haha. Padahal ni hebat berarti berangan ni mat palsi di. Haha. Ni kerjakan wasir lukut pandan. Bekat muru orang kira korli lah hebat tuan lukut pandan tuan. Tahu tu. Muru orang berian. Haha. Hebat kerja tuan. Haha. Ya pa. Nama antamur ni pernah suatu kali urikan ni le. Hau. Aur moro mandi u ibru udbo agli. Udbo agli. Agal pa udbo mandi ni antamur ni bersihda. Ha. Tanje. Hau. Ni nisitur nanti shanta agli anda. Shanta negali shanta agli. Ha. Jalpa shanta tanda. Ha. Inu nora yen meriti beranda. Hau. Jepa. Ha. Parigentra bolak band kuli mani munda awal na irbek kanta. Ha. Taya jalur na irbek mani ag band kuli nir kuda ka. Hau. Nam taya jalma kagan taya jalma punar paris kuda pan tanda. Anda ni melalui adal. Tiada an betra. Awan. Ha. Ye tama. Ha.
ಪರಶುರಾಮ ಆಕೆಲ್ಲ ಬಾಧೆಗಳನ್ನ ಬಿಟ್ಕೇಳಿ ಭಿನ್ನ ದೇವ್ರ ಪೂಜೆಗೆ ಬರಲ್ಲ ಅದನ್ನ ಬಿಟ್ಕೇಳಿ ಮತ್ತೊಂದು ಕೊಡ್ತೀನಂದ ತಂದೆ ನೀ ಮಾತಿಗೆ ವಸನ ಕೊಟ್ಟಿ ವಸನಿಂದ ನಡ್ಕೋಬೇಕು ನನಗೆ ತಾಯೇ ಬೇಕು ಕೊಡಂತಂದ ಅವಾಗ ನಾ ಎಂತ ಒಂದು ತಾಯಿ ಇರ್ಬೇಕು ಮನ್ಯಾಗ ನಿಮ್ಮ ಅವ್ನ ಮಾತು ಹೊಡ್ಮೇಲೆ ಪುನರ್ಜನ್ಮ ಪಡಿಸ್ಯಾನ ನಮ್ಮಪ್ಪ ಹಂಗ ನಿಮ್ಮ ಯಾವಾಗ ಕಡು ಸತ್ತಾಗಿನ ಕೂಡ್ಸ್ಯಾಲ ನೀಲ್ಯಾರ ಶೀಲ್ ಕಾದ ದುಡ್ಸಾಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಅವರಿಗೆ ಒಂದ ಮಾತಿಗೆ ನಿನಗ ನನಗ ಬಂತವ ಹೇರ ಪೇರ ನಿಂದ ನಿನಗ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕಬರ ನಾಚಿ ಕಿಲದ ನಾಗೇಶವರು ನ್ಯಾಯ ಮಾಡುವಾರ ನಿನ್ನ ಧರ್ಮದ ಮಾತ ನಾವು ನಿಮ್ಮನ್ನ ಕೇಳಾವಾರ ಮನವಲೋರಾಗಿರುವ ಗ್ರಹ ಮನವಲೋರಾಗಿರುವ ಸಿದ್ಧನ್ ಹೇಳಿದ ಅಕ್ಷರ ಇಲ್ಲ ಏನ ಕಬರ ಒಂದ ಮಾತಿಗೆ ನಿನಗ ನನಗ ಬಂದವ ಹೇರ ಪೇರ ನಿಂದ ನಿನಗ ಇಲ್ಲ ಏನ ಕಬರ ಒಂದ ಮಾತಿಗೆ ನಿನಗ ನನಗ ಒಂದ ಮಾತಿಗೆ ನಿನಗ ನನಗ ಬಂತೋ ಹೇರ ಪೇರ ನಿಂದ ನಿನಗ ಇಲ್ಲ ಏನ ಕಬರ ಒಂದ ಮಾತಿಗೆ ನಿನಗ ನನಗ ಬಂತವ ಹೇರ ಪೇರ ನಿಂದ ನಿನಗ ಇಲ್ಲ ಏನ ಕಬರ.